Alright, okay, hello guys. So, selamat kembali ke dalam channel Anamu Studio. Alright, so ceritanya, okay, so ada seorang tak sure ada subscriber apa kan. Tapi dia tengok dia view aku punya YouTube lah. Okay, dia view video aku, kemudian dia kata dia nak bagi CD-CD album yang lama yang dia tak nak. So, aku kata okay lah. So, berapa kan? Dia kata tak apa, dia kata free, aku just bayar delivery. So, dah sampai. So, kita check dulu lah apa yang ada. Alright. Carlton Vino Abadi. Kemudian ada satu Grand Avenue, Grand Avenue upside, the upside. And ada Lil Wayne, I Am Not A Human Being. And juga ada Ashley Tisdale, Ashley Tisdale Guilty Pleasure. Tempat eh. Okay, so kita pergi empat. So kita check lah satu. Sekejap ada alright, so ni dia HGT Still Guilty Pleasure. Okay, so kita tukar dulu. Alright, so ni dalam ni lah dia lirik dengan photoshoot lah, macam biasa. Alright, so yang apa ni, yang paling subscriber lah eh, subscriber aku ni dia bagi, dia apa macam lah, dia nak clearkan, dia nak clearkan rumah dia punya barang-barang macam tu lah. So tu yang dia bagi aku ni. Dia kata album ni semua dia beli kat Speedy Video sebelum Speedy Video kat Mi Valley tu tutup kan. So dia beli murah. So tu yang dia bagi free kat aku. Ini CD dia. Sekejap eh, CD dia dalam kosong lah. Ini belakang. Alright, so HGT Tisdale Guilty Pleasure. Okay, ini merupakan second album HGT Tisdale. Okay, dia release waktu Jun 11, 2009. Okay, dah ada 14 track dengan duration sepanjang 49 minit. Alright, so kita tengok album kedua. Okay, see lagi eh. Lagi. Alright, so aku ada Grand Avenue di outside. Okay, so kita tengok dalam dia. Alright, so ni cover dia dalam macam ni lah. Gambar member dengan lirik. Alright. So ni CD dia. Alright, okay. So ni sini, and ni dalam lah, dalam kompon kosong juga. And ni belakang. Okay, belakang dia tak ada benda sangat, dia ada apa ni, track je. Track. Tapi dia kata apa, ada di outside ada 11 track, inside ada 4 track. Okay, so aku tak sure benda ni. Okay, tapi sekejap lah. Okay, so ni Grand Avenue di outside. Okay, ni merupakan third album Grand Avenue. Pada tak kenal, Grand Avenue ni sebenarnya band daripada Denmark. Diorang macam diorang aktif daripada 2001 sampai 2009, tak salah aku. Okay, ni merupakan third album diorang. Diorang release waktu 2007. Okay, dia ada 16 track dengan duration sepanjang 66 minit. 66-67 macam tu lah. Alright, tadi? Okay. So kita proceed ke next album.
Okay, so ini dia Vanessa Carlton, Be Not Nobody. Alright. Okay, jangan eh. So ni gambar depan eh. Gambar dalam. Dia dah kuning sikit lah sebab dah lama kan. So ni CD dia. And ni dalam dia lah. And ni belakang dia. Alright. Okay, so Vanessa Carlton, Be Not Nobody. Okay, ni merupakan debut album daripada Vanessa Carlton. Okay, Vanessa Carlton ni US singer lah. Okay, dia rilis waktu April 30, 2002. Okay, ni ada 11 track. Betul, 11 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Betul, ada 11 track dengan duration sepanjang 45 minit, 45 minit dan 1 saat. Okay, so kita proceed ke last album kita, Lil Wayne, I'm Not A Human, bukan? Betul lah, I'm Not A Human Being 2. Okay, buka sekejap. Dia pun seal juga. Okay, so ni cover depan dia. Buka dulu lah depan. Okay. Okay, dia tampal je tajuk dia. Tentu nampak tampal. Alright, so dalam dia lah. Dalam ni dia tak ada gambar apa ke. Ada gambar caterpillar je. Siri dia dalam ni lah. Dia pecah sikit lah ni kat apa dia, tapi tak apa lah. Dapat pun free. Nak kena pun dapat. Ini gambar belakang lah. Okay, gambar belakang ada 15 track. Okay, so Lil Wayne, I'm Not A Human Being 2. Okay, dia sebenarnya apa? Dia ada kesinambungan enggak? Macam ni. Lil Wayne ada keluarkan juga I'm Not A Human Being, album ke-9, ke-9 ke-8 tak ingat. Tapi dia keluar dengan title sama, tapi ni nombor 2 punya lah. Okay, so ini merupakan album ke-10 Lil Wayne. Okay, dia rilis waktu March 22, 2013 dengan 15 track. Betul tak 15? Okay, betul 15 track. Duration 65 minit, 32 saat. Okay, tapi macam lah, dia ada dua version tau. Aku tahu lah dia ada apa, standard version dengan deluxe version. Okay, yang deluxe version tu dia ada 18 track tak salah aku, 18 ke 19, 19 track dengan duration 75 minit. 75 minit. Okay, so ini yang standard version lah, ada 15 track, ada duration 65 minit. Alright, so ni dia, tu je. Kita ada 4 album, kita dia ada Lil Wayne, I'm Not A Human Being 2, Vanessa Carlton, Be Not Nobody, ada Gain Avenue, The Outside, dan juga Ashley Tisdale, Guilty Pleasure. Alright, so kita dah, dia jangan cakap pasal ni. Okay, so tinggal saya sampai habis. Okay, kalau korang nak komen apa-apa, korang nak request apa-apa, kalau korang nak buang sisi-sisi lama korang pun, korang boleh je bagi tahu aku. So aku ambil dia lah nanti. Right, so terima kasih tak habis. Okay, kalau korang nak komen apa-apa, korang komen bawah, aku baca, aku reply. Korang nak request apa pun, korang request lah, nanti aku carilah apa yang korang nak. Okay, so terima kasih tak habis. Okay, jangan lupa like dan subscribe. Kita jumpa lagi next video. Thank you.